Assalamualaikum. Siapa yang ada di live teacher boleh komen sikit. Sekejap ya, teacher tengah buat persediaan. Nanti teacher buka skrin. Assalamualaikum. Siapa yang ada di tak off mic. Tapi dah mute dah. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tak stream saya ni? Kejap eh. Okay, tolong komen sat. Dengar tak saya? Ke tak dengar? Macam tak dengar je. Macam... macam kerja di bursa saham. Okay, semua online. Boleh online nak eh? Nak dengar tak teacher? Tolong komen sat, dengar tak teacher? Saya rasa macam bercakap seorang diri. Okay. Okay, oh terima kasih ya ni Anwar. Okay, dengar. Okay. Tak maaflah pagi ni kalut sikit bila start di awal waktu ni kalut sikit. Betul, hari ini ada lawatan pula daripada pegawai JPN. Jadi persediaan di sekolah pun kena buat jugalah. Kan? Biasalah dia 2 in 1 bekerja tu. Macam itulah. Ya, saya setting jap. Okey. Baik. Kita ke ya, saya tengok paparan.
Ada paparan di situ? Ada? Oh, ada ya? Okey. Sekejap, saya bawa ke skrin sana. Sekejap eh, saya macam nak testing. Allah, hari ni jadi macam masalah pula pasal apa eh. Okay. Okay. Oh, yang jadi lagu ni pula. Ah, masalah betul. Sekejap eh. Kenapa dia gambar teacher besar pula hari ni? Teacher nak yang ni besar. Alamak, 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 alamak. Hai, okey. Ah, saya tahu Farhana Muhid tu adalah Ahmad Amsyar. Okey. Waalaikumsalam. Farzana adalah Patricia Farzana. Saya baca daripada komen YouTube live ni ya. Yani Anwar ni siapa ya? Yani Anwar, nama muridnya siapa? Tolong cerita sikit. Yani Anwar. Okey, Norliza, cuba komen sikit siapa nama anaknya? Sebab Puan Farhana Muhid ni Ahmad Amsyar menggunakan akaun mak dia. Siapa lagi? Ain Nurul Ain Farahani dia kata dia tak dapat join hari ni sebab mak dia kerja. So tak apa, tak ada masalah. Okey, ha, boleh dah, boleh dah, boleh dah, boleh dah. Okey. Alright, kita terus mulakan. Oh, Kaisara. Yeay, hari ni ada juga. Hari tu Majdi. Majdi ada dalam ni? Komen sikit. Majdi, murid 6 alfa, 6 beta. Murid tahun 6 yang lain? Ada tak? Komen sikit. Teacher nak baca. Sementara teacher setting kejap sambil-sambil tu. Teacher setting. Kita nak mula hari ni latihan 5. Okay. Latihan 5. Modul PKP tahun 6. Latihan 5. Okay. Kaisara. Okay. Ada. Okay. Muzamil Al-Ahmadi tu adalah Majdi. Sat, teacher kena tulis juga ni. Sat lagi teacher tengah ada online-online ni teacher lupa. Okay. Selapak lah cari kertas semua. Ya, dah lah. Semua dah breakfast ke hari ni? Harap-harap dah breakfast tu. Sebelum kita nak belajar, kita breakfast elok-elok dulu. Okay, supaya tak lapar. Bila kita lapar lagi susah nak belajar. Macam teacher kat lah. Kalau lapar tak boleh nak kerja apa pun tak jadi. Oh, okay. Norliza itu adalah Hakim. Okay, hari ni ramai kelas beta lah. Yes, very good. Ya, ni Anwar tadi, Kaisara. Okay. Siapa lagi ada online site? Daripada kelasnya Delta sampai Zeta ada tak? Adalah, bagilah ada wakil. Okay, untuk minggu depan kita akan cuba jemput cikgu-cikgu yang mengajar kamu. Cikgu Fajir ke, Cikgu Razak ke, Cikgu Azian ke, untuk sama-sama online. Barulah meriah, barulah kita ramai murid yang menyertai kita kan. Okay, baik, next. Okay, kita terus kepada latihan kita. Nampak eh, di screen. Okay, di screen ni modul PKPP Matematik tahun 6, latihan 5. Kita berada di latihan 5. Allahu Rabbi, dah tak bun. Macam-macam lah pagi ni. Dia tak jadi pula pen. Tak tengok pen ni. Aduh. Sana. Awak dia tak function. Pen ni. Ya Allah ya Tuhan ku kau. Pen tak function pula kau. Aduh. Sekejap nak. Pen pula tak function tu dia lah buat kerja kalut-kalut pagi. Jangan ikut macam teacher. Kalut-kalut kerja tak jadi. Sekejap eh. Pen tak menyala. Bismillahirrahmanirrahim.
Awak dia tak lekat. Awak dia tak lekat. Ya Allah, ya Tuhanku. Sana, sana, sana. Siapa sini rindu SK Gua Lobak? Kalau siapa rindu, esok. Esok teacher tak ada kelas. Ada kelas muzik tahun 4. Okay, teacher banyak free. Teacher nak buat tour. Ha, tour, tour tu. Okay, teacher nak buat tour SK Gua Lobak ketika musim PKPP. Siapa yang nak tengok? Ha. Hai Fatia. Oh, pakai akaun Cikgu Rozana. Okay. Sekejap nah. Teacher tengok kenapa pen teacher tak fungsi hari ni. Hayo, dalam banyak-banyak hari-hari ni tak fungsi bila kita banyak audience. Sekejap nah. Oh, hilang dah. Di mana? Set. Nah, saya, oh saya, saya pun nak tengok. Okey, boleh. Nanti kita teacher bagi tu eh. Sekarang ni teacher duk heran pasal apa screen teacher boleh hilang lagu tu. Pasal apa dia hilang? Pasal apa dia hilang? Sekejap eh. Pasal apa dia hilang? Sekejap. Oh Allah, hilang terus. Nampak tak? Kau nampak tak? Tak nampak kan? Apakah terjadi hari ini ni? Ya Allah ya alamin. Sekejap eh. Ada masalah teknikal lah pula pagi ni. Oh, extended screen. Ada extended screen. Kenapa tak jadi eh? Ya Allah, ya Tuhan. Sekejap teacher stop screen. Oh, muka teacher sepenuh-penuhnya. Oh, dia tak buka. La ilaha illallah, Allahu Rabbi. Sekejap nah. Okay, esok. Kalau siapa yang ada line tu dengan teacher tu, esok kita buat tour sikit. Tour SK Gua Lobak. Mesti PKP kita tengok apa persediaan, apa perbezaan. Sebelum PKP dan selepas P, semasa PKP, kamu dulu datang sebelum. Okay, screen, screen, share screen. Kita share itu. Okay, sebab dia nanti adalah yang norma, norma, norma baru yang awak kena ikut. Okay, kita kena ikut SOP sebab pen teacher tak fungsi. Yalah, kita nak mengurangkan penyebaran. Ya Allah Rabbi, kenapa dia tak mau ni? Sekejap, saya tutup dulu. Kak, kenapa pen tak fungsi kak? Siana, masa sikit. Okey. Tak apa, sementara teacher menyelesaikan masalah masalah screen teacher. Okey, kita tengok dulu latihan yang latihan 5. Okey, teacher zoom sikit. Teacher masih tak boleh tulis guna pen ni. Okey. Contoh yang diberi, okey, arahan ni tak ada tapi bila arahan tak ada macam ni, kamu boleh, kamu ada dua pilihan sama ada kamu bagi jawapan dalam KG ataupun buat macam yang contoh di atas tu, bagi jawapan dalam gram. Okay, sama saja, contoh yang diberi itu adalah nombor bercampur. Siapa yang tak mengikuti sesi hari Isnin itu, kamu boleh tengok video yang link yang teacher bagi tu. Paling senang subscribe terus. Pergi kat channel teacher, subscribe. Lepas tu pilih dalam playlist. Dia ada videos, dia ada playlist. Pilih dalam playlist tu.
Matematik tahun 6. Okey, dalam tu banyak yang PDP semasa PKP. Okey. Masih tak boleh draw lagi. Siapa ke tak boleh draw? Saya cuba nak. Ya, saya cuba pen ya. Tak function lah pen saya ni kat pasal apa? Kiri tangan boleh tak? Kiri tangan tak boleh. Okay, teacher try. Ha, boleh. Kita guna jari saja, senang. Tapi tulisan tak lawa lah. Harap maaf je lah. Okay, baik. Latihan ini, latihan 5 ni almost the same macam latihan 4 dan latihan 4. Sama. Okay. Kita kena masukkan okay, 3 per 7. Kita kena tulis dulu ayat matematik dia. 3, sekejap kan. Saya try tulis guna jari. 3 per 7. Itu dia. 7. Daripada tukar jadi darab 30. 5. Teruknya tulisan. Okey, sama dengan okey, masih tak boleh juga lagi pen, tak berfungsi pen. Okey, sama dengan sekarang ni kita nak buat pemansuhan. Siapa yang ini kebanyakan murid akan lemahlah pemansuhan ni. Okey. Jadi kita kena buat pelan-pelan, kita tunjuk pelan-pelan. Okey, 3 dengan 7 tak boleh nak mansuh. Tapi dalam sifir 7 ada 35. Jadi kita masukkan 35 bahagi 7. Okey. 7 jadi 1. Sini jadi 5. Alright. Jadi sekarang ni 3 darab 5. Berapa 3 darab 5? 3 darab 5 ialah 15. Okey. 15 apa? Ini 15 kg. Kita tak ada penukaran unit lagi. Allah, tulisan tu seburuknya kalau tak pakai pen. Tak apa. Okey, 15 kilogram. Sekarang ni kita nak tukar menjadi gram. Jadi 15 darab 1000. Bila tu tak pakai pen, tulisan tu besar. Jadi habis masuk bawah tu. Tak apalah nak. Alahlah. Bila kita buang masa, masalah teknikal tu. Okey, sifar, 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 gram. Tak marah ada stylus pen tak macam ni? Tak apa. Ha, bersama dengan teacher hari ni ada Cikgu Marzila. Hai, teacher Mar. Ha, partner crime, partner in crime teacher. Ha. Okey. Alright. Okay, untuk musim PKPP ni, sambil-sambil kita buat latihan, kita ceritalah sikit. Kan, boring lah asyik latihan je. Ampah suka kat latihan sebab saya suka cerita kan. Okay, Makmal ICT yang menjadi tempat tempat duduk pada guru-guru. Okay, sebab kita nak kena penjarakkan. Jadi, bilik guru tu pun rapat-rapat kan. Jadi, bilik guru kena selang-selang duduk, selang-selang meja duduk. Jadi, ramailah cikgu-cikgu yang duduk di Makmal ICT. Seronoklah. Jadi meriah. Ha, nanti kita tour tau. Kita tour Makmal ICT teacher dah jadi macam mana. Berabuk. Lepas tu kita hari tu cikgu-cikgu dah datang minggu lepas. Kemas-kemas. Lepas tu okey dah. Cantik dah lah sikit. Sekolah kita pun ada. Dah ada aero-aero keluar masuk. Jalan keluar masuk untuk ikut SOP yang diberikan lah. Okay. Okay. Makan cepat. Okay. Untuk hai Adam Adam Kampung Boy. Adam Kampung Boy ni hari tu siapa tau? Adam Kampung Boy. Adam Kampung Boy siapa? Nak tanya tu. Kat sini ada menyediakan ambil.
Okey, hari ni meriah sikit ramai sikit. Ramai kan, ramai. Jadi macam-macam lah soalan tu, pemain-pemain tu. Okey, baik. Yes, betul Ahmad Amsyar. 15 kilogram. Itu satu. Kalau dalam gram, kita darab dengan 1000, dapat 15,000 gram. Yes. Adam 6 beta. Wow, hari ramai 6 beta. Okey, itu kita beratas eh. Ha, okey. Daripada 6 beta. Okey, ni alpha, ni beta. Alpha ada interpret boleh. Okey, kita ada Ustaz Najib Mualim ada dengan kita hari ni. Ha. Pulang. Ha, dengan murid tahun 6. Okey. Ha, semua ustaz-ustaz bilik yang ustaz-ustaz dengan ustazah duduk tu ada renovation, bubuh tiles. Jadi ustaz-ustaz pun kena keluar. Bilik guru yang tahun tahap satu pun ada pasang tiles juga. Jadi mereka pun kena keluar. Jadi ada yang duduk di kelas-kelas, ada yang duduk di Mama ICT, bilik-bilik khas. Jadi ramailah semua direktur dan ni. Jadi meriah lah. Ha, okay. Ya, okay. Terima kasih. Okey, hari ni kita ada daripada 6 beta, kita ada Mazdi, 6 beta, kita ada Hakim, 6 beta, kita ada Kaisara, 6 beta, kita ada Adam, 6 beta. Wow, ramainya. Okey, kita ada siapa lagi? Okey, Ahmad Amsyar. Ahmad Amsyar, 6 alfa. Kelas lain ada tak kelas lain? Ahmad Amsyar, Fatiah, 6 alfa. Fatia, awak ada lagi ke situ, Fatia? Siapa lagi? Wow, hari ni. Yani Anu ada, okay. Hakim ada. Siapa lagi? Ada yang teacher tertinggal tak? Nanti kita buat lah. Kita buat online lah. Semua cikgu-cikgu kalau buat, kita buat online je. Oh, kelas tau. Okay. Yes. Oh, hari ni 6 beta ramai. Tahniah. 6 beta ada 4 orang. 6 alfa ada 2 orang. Mana lagi yang lain ni? Yang lain mungkin takkan tengok malam nanti kot. Yalah, ibu bapa bekerja. Jadi teacher tak dapat saat untuk ampah online dengan teacher hari ni. Sebab teacher faham. Itu sebab teacher gunakan YouTube. Supaya ia dirakam terus dan kamu boleh tengok apabila ada network, ada internet. Jadi bila-bila masa pun kamu boleh tengok. Modul ni perlu dihantar pada hari Ahad. Jadi hari ni hari Rabu. Farzana. Okey, terima kasih. Okey. perlu dihantar pada hari ni hari Rabu. Rabu malam ada lagi. Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Ahad pagi hantar. Jadi kamu ada 4 hari lagi untuk online. 4 hari lagi untuk online. Jadi jangan jangan rasa sedih lah tak boleh online. Macam Farahan semalam dia sedih dia tak boleh online. Alah Fazana raya pasal apa Fazana? Teacher lupa ke? Itulah tak menyut. Oh dia raya. Okay. Okay, so hari ni setakat ni 3 orang 6 alfa, 4 orang 6 beta. Ha, apa lagi? Ajaklah kawan-kawan. Mailah online dengan teacher. Okay, oh Zat, kemarin ada Farahan ni tanya teacher soalan. Sebab dia tak boleh online, jadi dia tanya teacher soalan dalam WhatsApp. Sekejap eh, saya cari. Ain Farhani. Okey. Latihan 5 dia ada soalan nombor 10 dan 12. Allah Rabbi. 10 dan 12. 10, kita teacher marking kat sini. 10 dan 12. Okey, yang lain ada soalan lagi tak? Okey, kita tengok soalan daripada Ain Farhan ni sebab dia tak dapat online kat dengan kita hari ni. Tapi tak apa. Tengok soalan dia. Soalan nombor 10. Rahmah membeli sebuah kek berjisim 3.2 kilogram. Jika dia ingin membahagikan kek itu kepada 8 bahagian yang sama, berapakah berat sebahagian kek itu? Jawapan dalam gram. Okey, sebiji kek 3.2 kilogram. Okay. Sat, teacher try nah. Okay, kita. Okay, teacher ambil ruang di sebelah sini ya. Sebiji kek 32 kilogram.
Ha, kita ambil kek petak lah. Ha, ambil kek bulat. Bulat susah nak buat. Okay. So sebiji kek ni 3.2, 3.2 kilogram. Dia potong kepada 8 bahagian. Dia tanya berapakah kisim satu bahagian. Jadi kita potong 4. Lepas tu potong lagi. Jadi 8 bahagian. Sama sama besar. Ya Allah, tu tulisan teacher. Tak apalah. Tak ada pen lah ni. Pen habis bateri. Kau tak tahu lah macam mana. Okey, lepas tu dia bahagi 8. Dia tanya berapakah jisim satu bahagian dalam gram. Jadi, bahagi dengan 8. Lepas tu kita tahu kita nak darab, kita nak jawapan dalam gram. Otomatik kita darab dengan 1,000. Ha, ingat tak teacher ajar kamu macam mana nak buat ayat matematik untuk dapatkan markah penuh. Confirm-confirm dapat satu markah. Okey. So, 3.2 bahagi 8. Susah ke? Okey, 8 dalam sifir 8. 8, 6. Saya tolak sana sikit. Lapan, ayuh, sekejap ya. Lapan, enam, empat. Ini sifir lapan. Tengok teacher buat sifir lapan lah. Dua, sifar. Sifar. Betul? Lapan, enam. Kenapa pula tak boleh menulis? Enam, empat. Lepas tu buat macam mana? Okey, sifar. Satu, dua, tiga, empat. Empat ni ulang dua kali, special. Empat, lima, enam. Ya Allah, bila tulis dengan jari pun masalah kat ni. Enam. Okey, kita tambah sikit lagi. Sifir ni. Dua. Dia tak ni dah. Dia tak responsif dah. Boleh pula. Ya Allah. Ha, dua. Okey, tu 9. Okey, so ada nombor 32. Jadi, ini 3.2. Jadi, kita bahagikan macam biasa. Tengok 3. Your battery is running low. Sekejap. Laptop pula padam. Ya Allah, apa dia lah. Dia rasa ni. Sekejap. Okey, cantik dah. So, kita potongkan macam mana? Tengok di 3.2 tu nah. Okey, kita zoom sikit. Okey, sini kosong. Perpuluhan. Okey, bila kosong, baki 3 kita bubuh dekat situ. 32. Jadi kita bubuh 8 kali 4, 32. Siap. Jadi sekarang ni sifar perpuluhan 4 darab 1,000. Macam mana nak buat sifar perpuluhan 4 darab 1,000? Ha? Darab 1,000 kita gerak ke kanan sebanyak 3 tempat. Pandai. Teacher. Oh, ada Ainul. Ainul, di mana Ainul? Cuba keluarkan suara anda sikit. Keluarkan suara. Bukan suara. Keluarkan komen anda sikit. Okey. Lepas tu kita gerak 3 tempat. Satu. Dua, tiga. Tiga tempat perpuluhan, tiga tempat sebab darab dengan 1,000. Jadi ruang kosong tu buat apa? Buah sifar, sifar. Buah di atas lah, jangan boleh je bawah pun. Okey, jadi jawapan dia berapa? Jawapan dia 400 gram. Okey. Ada Ainul. Ainul. Mana satu Ainul? Apa tu? Jawapan nombor 10, 400 gram. Yes! Betul lah, Amsyar. Betul, Amsyar. Oh, Hamidah Yaakob. Ada Ainul. Ainul Mardiyah. Ainul Mardiyah.
Okay? So, okay. Siap. Satu soalan. Okay. Dah salin ke belum? Ha, salin cepat-cepat. Okay. Kalau soalan yang awak terima tu kecil. Betul, saya faham soalan tu. Yang awak terima tu kecil. Awak ambil sehelai kertas A4. Okay. Sehelai kertas A4. Sehelai kertas A4. Okay. Buat cantik-cantik jalan kerja di kertas A4 tersebut supaya teacher boleh write. Lepas tu bila nak hantarkan modul tu, kepilkan sekali di belakang modul matematik tu. Boleh tak? Saya tak, saya faham. Teacher pun silap. Baru nak buat modul tu dia jadi terlampau kecil sangat. Kan bila buat 2-in-1. Tapi perlu juga teacher bagi latihan 2-in-1 sebab kita dah masa yang amat-amatlah critical. Okay, jadi ambil kertas A4. Yang soalan kat bawah tu ada berapa eh? Soalan yang di ruang yang kecil ni. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 6. Jadi awak belah 6 boleh. Okay. Belah 6. Buat kotak cantik-cantik. 6 kotak. Okay, kalau yang tak cukup pun buatlah 14. Jadi ada 14 jawapan sini. Okay. Haa, yalah anak murid teacher tu dah biasa dah kan dengan teacher kan. Okay. Ya, Muzamir berat dah. Majidi, betul, 400 gram. Okay, soalan nombor 12. Rahman membeli 4.5 kilogram rambutan. Dia memberi 4/9 daripada rambutan itu kepada kawan dia. Cari jisim dalam gram rambutan yang tinggal. Okay, apa yang awak faham bila 4/9 tu? Okay, bermaksud 4/9 tu sejumlah rambutan tu, okay, dia bahagi kepada 9 bahagian. Faham tak? Rambutan tu dia bahagi 9 bahagian. Kemudian 4 bahagian daripada 9 bahagian tu dia bagi kat kawan dia. Jadi berapa yang tinggal kat kamu? Ada 9 kelompok rambutan, 4 dibagi dekat kawan dia. Berapa kelompok yang tinggal? Saya komen sikit. Berapa kelompok yang tinggal? Ada 9. Dia ada 4 kilo lebih. 4.5 kilo. Dia beda sama banyak kepada 9 bahagian. 4 dia bagi dekat kawan dia. Berapa bahagian yang tinggal? Okay. Teacher lukis. Saya guna gambar sebelah nah. Okay. Saya masuk online bunyi ni lagi tu. Okay. Satu kelompok, Allah Rabbi, sorry nah. Okay, satu kelompok rambutan 4.5 kilogram. Kilogram, okay. Dia bahagikan kepada 9 bahagian. Okay, dia bagi 9. 1, 2, 3, 4, 5. Sama banyak lah. Teacher lukis pun dah sengit-sengit dah. Okay, kecil sikit. 9 bahagian. 5, 6, 7, 8, 9. Ha, ni dia beda ni, dia bahagi. Okay. Ha, itu maksudnya per 9 tu tadi. Tu dia ada pusing. Pusing sini. Okay. Ha, itu maksudnya per 9. Okay. 4 bahagian dia bahagi pada kawan dia. Jadi 4 bahagian awak kira. 1. Okey, kita tukar pen keliling. Okey, dia bagi pada kawan dia. Alright. So, ini kawan. Kawan 2 bahagian. 3 bahagian. 4 bahagian dia bagi pada kawan dia. Berapa bahagian yang
Tinggal. Berapa bahagian yang tinggal? Cari jisim dalam gram rambutan yang tinggal. Ha, ini teacher dapat daripada siapa tau? Kemarin teacher buat latihan. Dia main tanya teacher. Teacher, ini macam betul tak cara saya? Betul lah. Ha, siapa tanya? Ahmad. Ahmad pula. Majdi. Majdi tunjuk kat saya cara dia. Ha, jangan malu. Cara lukis ni pun betul. So, berapa yang tinggal dekat dia? Berapa yang tinggal dekat dia? Satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Jadi, yang tinggal dekat dia adalah sebanyak lima per sembilan daripada asal dia berapa? Empat perpuluhan lima kilogram. Faham? Lepas tu dia nak jawapan dalam gram. Kamu tulis siap-siap kat situ pun boleh. Darab 1,000. Okey, so sekarang kita buat pemansuhan. 5 dan 9 tak boleh. 4.5 ada. Okey, 9 potong. 9 kali sifar. Okey, ada baki 4. Tak, saya padang yang atas ni. Mengganggu dah. Okey. Ada baki 4. 4 tulis dekat tepi 5 ni. 9 kali berapa dapat 45? 9 kali 5. Okey. Ha, awak nampak dah 5. Jadi apa yang tinggal sekarang ni? 5. 5 sifar perpuluhan 5 seri 1000. Okey, macam mana kita nak buat? Ha, ini 5 kali 5 je. Senang je. Okey. Okey, 5 kali 5, 25. Kita selesaikan sifar puan 5 darab 1000 dulu. Okey. Darab 1000 gerak ke kanan. 1, 2, 3. Sekarang ni jawapan dia adalah. Okey, selesai. Jadi yang tinggal sekarang 5 darab 500 gram. Sebab apa gram? Sebab kita dah darab 1000 tadi. Kita dah tukar siap-siap. Okey. Jadi. Jawapan dia berapa? Okey, 5 kali sifar, 5 kali sifar, 5 kali 5. Tengok 5 darab, darab eh. 5 darab sifar, sifar. 5 darab sifar, sifar. 5 darab 5, 25. Baik, kita nak tengok siapa yang pertama jawab betul tadi. Amat Amsyar. Amat Amsyar pun jawab nak jawapan nombor 12, 2,500 gram. Betul. Lepas tu Kaisara pun jawab 2,500 gram. Betul. Tahniah. Lepas tu Farzana pun jawab 2,500 gram. Okey. Ada lagi soalan? Wih, macam pandai je semua ni. Macam tak mau jawab, tak mau tanya soalan apa-apa kat teacher pun. Okey. Okey, kau tengok daripada soalan ni. Okey, nombor 11. Berapakah jawapan anda nombor 11? Saya bawa pergi tempat lain. Okay, nombor 11. Cik nak bincang nombor 11 sekejap. Ravi mempunyai 2 kilogram gula-gula. Dia ingin berkongsi gula-gula itu bersama dengan 4 orang adiknya. Dengan 4 orang adiknya. Eh, tak nampak eh. Sekejap eh. Okay, soalan nombor 11. Ravi mempunyai 2 kilogram gula-gula. Dia ingin berkongsi gula-gula itu bersama dengan 4 orang adiknya. Jadi saya tahu bila berkongsi
kata kunci je berkongsi kan. Bila berkongsi maksudnya kita bahagi-bahagi sama banyak. Jadi nak bahagi sama banyak kepada berapa orang? Jangan silap. Kebanyakan murid dia akan jawab 2 kilogram tu bahagi dengan 4. Tetapi ingat dia berkongsi gula-gula itu bersama dengan 4 orang adiknya. 4 orang adik. Jangan lupa dia pun ada juga satu. Jadi berapa orang semuanya? Jadi 2000. Okey, dia nak jawapan dalam gram. Tak apa. Jadi 2 kilogram bahagi 5. Okey, lepas tu dia nak dalam gram. Automatik tukar jadi gram. Okey. Masukkan juga. Ha, ini kalau Puan Masirah, memang Puan Masirah pesan kat saya. Puan Masirah tu siapa lah yang Cikgu Masirah yang kita jemput untuk, kita undang untuk teknik menjawab tu kan. Ha, okey, dia suruh pesan kat saya. Dia pesan kat saya, ajak siap-siap cara ni. Okey? Okey. So. Okey. Dua, okey nak masukkan macam mana? 5 dengan 1000. Potong. Sini 5 kali 2, 5 kali sifar. Okey, 2 darab 200 gram. 2 darab sifar. 2 darab sifar lagi sifar. 2 darab 2, 4. Okey. Jadi jawapan dia, kita tengok siapa yang betul. Okey. Jangan silap nah. Okey, ada yang jawab 500. Okey, Farzana. Yeay. Farzana betul. Farzana masukkan jawapan yang pertama betul. Okey. Kaisara also betul. Okey. Okey. Boleh faham tak? Ha, 2 orang betul. Tahniah. Okey, jangan silap eh. Bila dia ingin berkongsi gula-gula itu bersama dengan 4 orang adiknya, jangan lupa diri dia satu. Jadi, kena bahagi dengan 5. 2,000 tu bahagi dengan 5. Dapat 400. Okey, it's a tricky question. Nampak soalan macam senang. Alah, 2,000 bahagi 4 saja. Oh, dah, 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 dah. Okey? Ha, jangan tertipu. Okey, ya? Okey. Seronok kan? Macam, alah, macam macam tipa tertipu, tipa-tipa tertipu. Ah, gitu. Dia bukan tipu. It's tricky question. Okey, agak tricky lah soalan tu. Okey. Dia nak tengok sama ada awak boleh menyelesaikan ayat bahasa Melayu tu. Dia bagi masalah dalam bahasa Melayu. Awak faham ayat bahasa Melayu tu. And then awak akan tukar dalam ayat matematik. Ayat matematik tu yang mana? Yang ni lah. Ni 2 kilogram darab 1000 ni. 2 kilogram bahagi 5 darab 1000 tu. Itulah. Itulah ayat matematik dia. Okay. Right. Okay. Kita tengok balik soalan di atas. Oh, banyak lagi ni latihan. Okay. Tak apa. Okay. Latihan 5 ada lagi soalan tak? Kita dah selesai buat nombor 10, 11. Nombor 13. Okey, nombor 13 sama macam soalan nombor 12. Okey, dia ada, Suhaila ada sepaket gula berjisim 3.25 kilogram. Kita zoom sikit. Allah. Okey, Suhaila membeli sepaket gula berjisim 3.25 kilogram. Dia telah menggunakan 2/5 daripadanya untuk membuat biskut. Dia guna 2 daripada 5 bahagian gula tu. Maksudnya dia ada satu gula 3.25 kilogram. Okey. Per 5 tu bermaksud dia bahagi kepada 5 bahagian. Macam tadi. Okey. 3.25 bahagi kepada 5 bahagian. Lepas tu dia guna 2. Berapa bahagian lagi yang tinggal? Kepada 5 bahagian dia guna 2. Berapa bahagian yang tinggal? Jadi
tiga bahagian yang tinggal. Jadi terus awak buat 3/5 daripada darab 3.25 kilogram. Okay? Jadi saya tulis sikit lah. Saya tu teacher ni popek-popek je. Tak tulis pun. Okay. 3/5 daripada 3.25. Ini dalam kilogram. Terus automatik tukar kepada gram. Okey? Itulah ayat matematik untuk soalan nombor 13. Okey. 14. 14. Encik Tan membeli 40 kilogram ikan. Dia menjual 60%. Okey, dia cerita pasal peratus pula. Dia jual 60% daripada ikan itu kepada Mani. Berapakah jisim ikan yang tinggal? Sama juga, okey. Semua ikan nilai dia 100%. Okey, bila dia jual 60%, baki yang tinggal berapa? Dia jual 60%. Okey, baki yang tinggal ialah 100% tolak 60%. Sekejap. Hilang sabak teacher dengan pen. Tak boleh tulis dengan pen ni. 60% sama dengan 40%. Jadi macam mana nak kira? Ambil 40 per 100 daripada apa jisim ni tadi? 40 kilogram. Empat puluh kilogram. Dia minta tak jawapan dalam gram ke tak? Kalau dia tak minta, tak payah darab 1000. Oh, ini senang. Halah, kacang lah. Okey. Di mana ada sifar? Kita boleh masukkan sifar yang di atas dan di bawah. Okey. Atas satu, bawah satu. Okey. Ada lagi tak yang kita boleh potong? Atas satu, bawah satu. Okey. Jadi jawapannya sekarang 4 darab 4 16. Okey. Ah, 16 apa? 16 kilogram lah sayang. Farzana. Okey, tak apalah. Farzana kata 16%. Ah, ini satu lagi yang teacher perlu ingatkan. Unit kena betul. Okey. Kalau awak tulis jawapan 16%, awak akan dapat satu markah je lah kot kat situ. Ha, kan? Sebab jawapan yang sebetulnya ialah Kak Sarah kata 16 kilogram. Betul ya Kak Sarah? Ya, ni anu tu. Ya, betul. Okey? Ha, tahniah. Betul dah. Okey. Kita turun kepada latihan 7 sebab sekarang dah 9. 9. 20. Latihan 7. Ada yang nak bertanyakan soalan? Tolong komen sat. Latihan 7. Siapa yang nak bertanyakan soalan? Teacher minum sikit lah. Sementara tunggu soalan daripada awak. Cepat. Kita tak mau buang masa. Teacher tak ada breakfast lagi tau. Mai kalut-kalut buat persediaan. Baru nak breakfast. Jemput minum. Okay, Mas cepat. Siapa yang ada ni? Tanyakan soalan. Latihan 7. Kalau tak ada, teacher nak pergi latihan 8 terus. Okay. Cepat, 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 cepat. Tak ada? Okay. Tak ada soalan nanti kan. Teacher write apa punya modul. Kalau banyak salah, macam mana? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Okay. Tak apa, kita skip. Kau internet teacher slow ni. Semua pakat tak menjawab ke?
Ah, ya, hari ni nampak komplit. Okay, so for tomorrow. Okay. Farzana dah betulkan jawapan dia. Okay, 16 kilogram. Ahmad Aisyah pun kata 16 kilogram. Okay, siapa yang ada buat kesalahan tadi? Jawapan yang betul kamu letakkan pada sebelah dia. Okay. Kamu dah buat jalan kerja asal tu jangan padam. Okay, letakkan sebelah dia. Okay. Farzana kata nombor 8. Okay, kita tengok nombor 8. Berat 12 buku teks. Oh, okay, okay. Kemarin. Tak apa kita pergi nombor 8 tu. Banyak pula nak lompat-lompatnya. Berat 12 buku teks sains ialah 9.6 kilogram. Berapa berat 5 buah buku teks dalam gram? Okay. Ini teacher dah tunjuk, jalan kira ni teacher dah tunjuk pada video teacher yang lepas. Uji diri buku teks. Yang latihan dia mahir diri. Okay, tapi tak apa teacher tunjuk lagi sekali. Itulah tugas teacher. Tunjuk banyak-banyak kali pun. Kan? Itu namanya orang sayang. Ah, sayanglah. Lupa pilih banyak kali pun tetap sayang. Ha, itulah. Jadi cikgu. Macam itulah kerja dia hari. Okay, silap lah. Silap tak boleh sini. Kita boleh di bawah. Sayanglah. Orang mau belajar, anak murid mau belajar, memanglah sayang. Hak tak mau belajar, tu yang nak kena beli tiap pok prek, pok prek, pok prek tu. Tak boleh, tak perempuan lah kalau tak boleh tiap. Teacher nombor 10, saya tak reti teacher. Okey. Tak apa. Teacher tunjuk nombor 8, sekejap lagi. Teacher tunjuk nombor 10, ya. Siapa? Amat Amsyar. Okey. Tak apa, tak apa, tak apa. Go one by one. Okey. So sekarang ni, dia kata, 12 buku. Okay, saya full screen lah. Full screen eh. Okay. Nampak eh? 12 buku bersamaan dengan 9.6 kg. Okay. KG. Berapakah berat 5 buah buku? Okey. 5. Dia tanya 5. Ingat, kita kena cari berat satu buku dulu. Okey. Berat satu buku dulu. Macam mana kita nak cari? Satu buku. Okey. 12 buku 9.6. Cari satu buku macam mana? 9. Halus sangat kat tulisan tu. Tak apa. Kita pecahkan. Perpuluhan 6 per dengan 12. Okay, lah ni kita nak cari untuk 5. Salam. Saya nak cik ustaz tengah-tengah live. Tak apa, tak apa. Ada apa tu ustaz? Tahun meja ni ambil apa? Ambil apa? Ambil apa? Almari komputer. Jangan bagi tumpah. Eh, kena naik duduk bawah tu. Meja yang lepas panjang. Ah, boleh? Tapi tapi depan tu ada ada meja kita tu. Betok. Betok depan. Ah. Ada betok yang dia punya PA bang ya. Ah, PA system tu. Boleh. Di dia tu tak bakal. Ah, boleh boleh. Ah, boleh. Janji mic ni tak serabut tu je. Sebab kita buat atas tu pun bahaya juga. Sekejap lagi dia beletak pula. Oh no, beletak kata GPM dia. Ha, boleh? Ha, boleh. Iklan. Iklan, Sat. Malai. Oh. Okay, kita sambung, kita sambung. Okay, 5. Okay. Kenapa saya teacher memang tak suka selesaikan yang atas tu? 9.6 per dengan 12 darab dengan 5. Dia nak jawapan dalam gram.
Dak. Cuy. Dak. Gerak habis dah. Okey. Darab. 1,000. Okey. Okey, 96, 96, 9.6 kita boleh masukkan dengan 12. Sifir berapa? Sifir 8. Macam dia teacher tahu? Sebab teacher hafal sifir 12. Jadi sebaiknya teacher pernah pesan dekat kelas 6 alpha, 6 beta, tolong hafal sifir 12. Okey. Ah, kita kan cemerlang. Kena hafalah. Okey. Potong 8. Sifar perpuluhan 8. Potong 1. Okey. Jadi yang mana 1? Sifar perpuluhan 8, darab 5, darab 1000. Agak-agak yang mana 1 jawapan dia? Sifar perpuluhan 8. 8 darab 5, 40. Jadi tak payah kira bagi habis untuk kertas 1 pun tak apa. Jadi jawapan ni yang mana? Okey, jawapan dia C. Teacher tak kira habis pun. Memanglah ini kertas 1. Soalan objektif, dia bukan nak tengok jalan kira. Okey? Jadi jangan, bukan saya tak mau bagi. Kalau kertas 2 kena habis lah. Kalau kertas 2 mana? Kertas 2 yang kita tulis jalan kira tu. Kena habiskan. Macam ni. Tapi teacher tunjuk jugalah. Teacher perhabiskan. Sifar perpuluhan 8 ni darab dulu dengan 1000. Dia akan dapat 1, 2, 3. Dia akan dapat 800 darab 5. 800 darab 5. Sama dengan. Okey. 5 darab sifar, sifar. 5 darab sifar, sifar. 5 darab 8, 40. Apa? Gram. Okey. Boleh nak? Okey, right, settle. So sekarang tadi, Fatiah akan tanya tadi soalan. Okey, nombor 8 dah. Teacher, nombor 10. Nombor 10. Mana pin nombor 10? Oh, atas. Okey, nombor 10. Berapa banyak 190 ml ada dalam 95? Macam nak buat? Okey, tak apa, teacher screenshot dulu. Okay. Ada berapa banyak 190 ml dalam 9.5 liter? Okay, pertama sekali kita samakan unit dia dulu. Okay. Yang mana? Kita nak kira ada berapa 190 dalam 9,500. Jadi, 9,500, 9.5 liter. Jadi 9.5 liter, 9.5 darab 1000. Sebab teacher nak tukar dalam mililiter. 1, 2, 3. Jadi jawapan dia 9,500 ml. Jadi ada berapa 190 dalam 9,500? Apa kita buat? 9,500 bahagi 1,9 sifar. Macam mana kita nak buat? Acana. Okey. Okey. Potong sifar dulu. Allah, sifir 19 teacher. Hello, hello. Jangan buat susah. 19 kali berapa dapat 95 tu? Fikirnya tu dulu. Okey. Digit ujung dia 9. Digit ujung dia 9. 9 kali berapa yang belakang dia dapat 5? 9. Okey, sifir 9 kan? 9, 18.
27. Lepas tu 36. Lepas tu 45. Jadi kita try lah 19 darab 5. 45. 4 naik atas. 1 kali 5, 5. Ah, dapat tak 95? Kenapa tak mau tulis buat ni? Something wrong dengan teacher punya. Oh, boleh pula. Tak contiang tu boleh. Ha, 95. Jadi 19 kali 5 sifar. 19 kali sifar dapat sifar. Jadi jawapannya? Yes, my dear. 50. Ayuh. 50. Okey. Okey, nak pergi nombor 10 selesai. Okey, nombor 10 selesai. Teacher. Okey, nombor 17 dengan 18. Kita naik balik. Nak buat 17. 17 dan 18. Adakah 17 dan 18? Nombor Mak Amsyar, nombor 17 teacher bagi tak kat nombor 14. Macam mana 17 pulak? 17 mana ni? Oh, Mak Amsyar kata nombor 17 dan 18 di latihan ni. Okey, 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 okey. Okay. Kita tanda, kita tanda. Kita tanda. Okey. Tadi kita teacher mic kat situ balik. Sebab kita sekarang di latihan 8. Nombor 6 tak ada jawapan pun. Nombor 6. Teacher. Okey. Kaisara kata nombor 6 tak ada jawapan pun. Latihan 8 eh. Nombor 6 tak ada jawapan pun. Okay, to check. Ayuh, macam mana pula tu? Mana tak ada jawapan? Okay, to try. Okay, kita tengok nombor 6. Rasa semalam Majdi pun ada tanya kat saya kot soalan ni. Nombor 6. Betul tak Majdi? Majdi tanya saya soalan ni ke semalam? Okay, 1, 2 per 5. 1, 2 per 5 daripada 10 kilogram jawapan dalam gram. Okay, tak apa. So, darab tambah, sekarang ni dia jadi per 5 sama. Okay, sama dengan, jangan lupa. 5 kali 1, 5. 5 tambah 2, 7. Jadi 7 per 5 darab 10 kilogram. Potong, masukkan sini 5 kali 2 dapat 10. Jadi jawapan dia 14. 14 kilogram. Kalau tukar jadi gram, darab 1000, dia jadi 1. Allahu Rabbi, teacher punya skrin pun. Satu, dua, tiga gram. Tak ada dalam pilihan jawapan. Jadi macam mana? Ini bonus lah. Allah. Ini bonus. Teacher tak kira pun markah, tapi tak apalah. Okay. So jawapan dia 14. Tulis je kat bawah ni. Kamu tulis kat bawah ni. Sama dengan 14. Hai, pasal apa jauh sangat jawapannya? 14 kilogram. Betul lah. Memang tak ada jawapan. Itu memang kesilapan saya. Saya tak check jawapan dulu. Okay. Alright. So. Nombor jawapan. Betul. Betul. Okay, Sarah, nombor 6 memang tak ada jawapan. Jadi jawapan dia 14,000. Okay.
Nombor 10 latihan 7 lah teacher. Oh, okey. Amak Hamsyah kata nombor 10 latihan 7. Okey. So. Ada internet slow sikit lah tu. Dia lag kan. Okey. Latihan 7. Oh, teacher yang laju lah ni. Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Kita go face by face. Okey. Tadi. Alah, ni masa dah lebih. Tak apa ke? Ni dah 9.36. Nombor 10. Latihan 7. Okey. Kita naik balik latihan 7. 7 nombor 10. Empat per sembilan darab 721 liter. Dia susah sikit nak masuk ni eh. Ada yang WhatsApp teacher tak? Sekejap eh. Okay, nombor 10 tu ada kesilapan sikit. Awak tukarkan nombor 10 tu jadi. Okay, tukarkan nombor 10 instead of 721. Tukarkan jadi 72 sifar. Okay. Alright, nombor 10 teacher. Tulis kat komen eh. Latihan 7 nombor 10 tukar 7 7 21 liter menjadi 720 liter. Okey, baru ada jawapan. Tidak, dia akan jadi perpuluhan, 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 perpuluhan yang panjang. Teacher, line saya slow. Betul. Mungkin sebab nak hujan kot. Teacher, kita... Farzana. Teacher, kita lah sampai bila? Nak habis dah. Kita dah habis lah 9.40. Okay. Kalau ada kemusykilan lagi, PM teacher kat WhatsApp lah. Okay, macam majdi kemarin, dia PM teacher. So, teacher boleh tolong sikit-sikit lah. Okay, Amidah betul. Teacher punya line pun sama slow juga. Dia tak berapa nak cantik sangat. Tapi tak apa, nanti kita cuba tengok rakaman, sesi rakaman macam mana untuk live ni. Okay. Alright, masa pun dah lebih. Teacher pun dah lapar. Okay, terima kasih kerana bersama dengan teacher hari ini. Tolong siapkan. Nanti bila teacher dah minggu depan, ada 2 minggu teacher untuk semak modul anda semua. Kalau ada lagi beberapa soalan yang kerap sangat murid buat kesalahan, okay, teacher, kita akan bincangkan lagi sekali. Okay? Kita akan bincangkan lagi sekali. Kita akan bincangkan lagi sekali. Sebab ini adalah satu topik yang penting. Okay? Ataupun kita saya akan bagi latihan-latihan yang lain. Okey. Tak apa. Esok kalau teacher berkesempatan, kita akan buat live berada di apakah yang ada di SKGL. Okey, dan juga esok teacher akan terangkan beberapa jenis buku latihan yang kamu boleh buat di rumah bersama ibu bapa. Okey. Okay, terima kasih semua. Khalijah Ahmad. Ni, Pro Evolution ni. Pro Evolution siapa? Hawa. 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 Waktu apa tu Hawa? Saya tak faham teacher.
Sorry, oh rajin dia type. Saya tunjuk ah. Teacher, sorry. Saya baru masuk. Tadi line tak ada. Sebab teacher faham. Macam-macam zaman sekarang. Okay, Khalijah Ahmad ni siapa ya? Puan Khalijah Ahmad, muridnya siapa ya tadi? Saya tulis tak? Saya tak tulis. Okay, terima kasih semua. InsyaAllah minggu depan kita akan bersama. Esok kita akan bersama lagi. Dua benda esok kita bincang. Satu, tengok tengok persekitaran SKJL semasa PKPP, semasa murid tak ada. Okay, cikgu je ada. Yang kedua, saya akan terangkan sedikit macam mana nak pilih buku latihan yang sesuai dengan masing-masing. Okey, dengan anak masing-masing untuk membantu anak-anak lebih cemerlang dalam matematik. Sebab dia ada banyak jenis buku latihan. Jadi, kita nak tengok yang mana yang sesuai dengan anak tuan-tuan dan puan-puan supaya ada kita nak elakkan kes yang oh cikgu anak saya belajar je kat rumah tapi kenapa masih tak okey. Okey. So jumpa lagi esok insya-Allah. Nanti saya akan bagi link. Bye, Assalamualaikum.